Salam sejahtera tuan-tuan dan puan-puan, saudara-saudari sekalian, apa kabar semua? Nama saya ialah Dr. Lee dan saya berasal dari Bukit Mertajam, seberang Perai. Dan kini saya tinggal di Kluang, Johor. Sebelum saya datang ke Kluang, saya telah berkhidmat sebagai pensyarah dan sebagai guru sekolah menengah di Sabah. Saya bermula di Kota Kinabalu, bermula berkhidmat dalam bidang mengajar di Sabah, Kota Kinabalu, ibu negeri Sabah, dan kita panggil Kota Kinabalu sebagai api-api. Oh, sangat panas tempat itu, tetapi saya sangat suka. Dan selepas itu saya telah ke cawangan college saya. Saya berkhidmat sebagai pensyarah di Kinabalu Commercial College. Dan selepas berkhidmat di main campus, di pusatnya, di main campus headquarters, saya telah ke Sandakan, di mana saya telah terus berkhidmat sebagai pensyarah di Sandakan. Sama juga Kinabalu Commercial College itu cawangan. Dan saya khusus mengajar, berkhidmat sebagai pensyarah untuk program Australian program. Dan lepas itulah saya sendiri berhenti dan buka pusat tuition sendiri di Sandakan. Dan sebab itu kadang-kadang waktu saya bercakap dalam bahasa Melayu, ada ramai orang yang fikir, lain pula cara Dr. Lee bercakap dalam bahasa Melayu, lain daripada orang-orang di Semenanjung Malaysia. Ya, saya menggunakan bahasa baku semasa saya bercakap dalam bahasa Malaysia, bahasa Melayu, dan memang terpengaruh juga sewaktu saya berkhidmat di Sabah. Sabah itu seperti rumah kedua saya, di samping kampung saya sendiri, Bukit Mertajam, di seberang Perai. Jadi sekarang di Johor, rupa-rupanya saya suka juga Johor. Kluang, saya suka. Tempat ini aman, sentosa, dan saya suka. Jadi seterus Johor, adakah saya akan ke lain tempat, lain negeri di Malaysia? Saya sangat suka Malaysia. Saya pernah ke banyak negara di dunia ini, tetapi masih suka, masih cinta tanah air saya, Malaysia. Saya amat suka makanan, cuaca, orang di sini, saya suka. Baik, hari ini saya akan dedahkan kamu kepada beberapa perkataan, agak banyak juga, tetapi saya pilih yang kerap kita menggunakan perkataan-perkataan yang dibincang oleh British English dan digunakan dalam bahasa Inggris. Memang saya cakap dari segi British English, okay? American English juga adalah English International, tetapi oleh sebab Malaysia adalah negara Commonwealth, jadi saya menggunakan English dari Great Britain, the Queen's English. So sebutan ini juga saya menggunakan British English untuk menyebut perkataan ini. So can you pronounce perkataan ini? So ini untuk sesi kali ini, saya ingin mendedahkan kamu kepada sebutannya dari segi British English. Okay, so saya mengajar Australian English, tapi Australia juga negara Commonwealth.
Jadi tidak ada asal kita boleh gunakan British English. Actually kalau kita gunakan American English, I'm sure is okay. Hanya di negara kita menggunakan English, British English lah, terutama dalam segi penulisan. So kalau dari segi percakapan, pertuturan, sama ada kamu menggunakan British English, American English, it should be fine. Tapi memang kita ada identity sendiri, Malaysian English, yang sangat bagus juga. Okay, sangat bagus. Malaysian English is very good. And kalau ke Singapura kita cakap Malaysian English, I'm sure everyone understands perfectly. Tidak ada masalah. Walaupun kita ke luar negeri, kita gunakan Malaysian English is perfectly fine, no problem at all. Okay? Dan saya memang suka English, tetapi waktu saya mengajar, sebelum saya mengajar di college memang saya mengajar English, bahasa yang saya minat. Tetapi di sekolah Cina, sekolah persendirian Cina, saya adalah guru bahasa Malaysia, bahasa Melayu. Saya mengajar bahasa Melayu sampai ke SPM, tahap SPM. Sebab itu kadang-kadang saya boleh gunakan istilah-istilah tata bahasa dalam bahasa Melayu untuk menterjemah dari English ke bahasa Melayu. Saya boleh buat begitu. Okay? So bahasa Melayu adalah bahasa yang saya suka juga, saya minat. Okay? Dan sebenarnya saya sangat suka mengajar. Menjadi seorang guru, dari masa saya mengajar, saya memang suka sesuatu yang saya suka. Saya suka mengajar, dan saya sampai hari ini saya masih suka. Saya tidak berasa jemu-jemu untuk mengajar. Saya tidak kisah sama ada sekolah rendah, menengah, orang dewasa, suri rumah tangga, kaki tangan awam. Saya tidak keberatan untuk berkongsi, untuk mengajar. Seperti sekarang saya sedang mengajar di YouTube. Jadi saya sangat suka. Selepas tingkatan 5 pada masa dahulu, saya pernah memohon, sebab saya terlalu suka mengajar. Saya pernah memohon dari Kementerian Pendidikan negara kita untuk menjadi seorang guru dan pergi ke maktab perguruan. Itu adalah mimpi saya, impian saya, cita-cita saya. Saya dari Bukit Metajam, saya sendiri pergi ke Sungai Petani. Kalau saya tidak silap, Sungai Petani untuk Temuduga. Masa itu ada Temuduga, saya dipanggil ke sana. Saya sangat gembira apabila saya menerima surat untuk Temuduga, untuk menjadi guru pelatih di maktab perguruan Malaysia. Dan selepas interview, selepas Temuduga, saya telah menerima surat duka cita bahawa saya tidak berjaya dilantik atau dipilih untuk menjadi seorang guru pelatih di Kementerian Pendidikan. Jadi dengan lain kata, saya tidak layak untuk menjadi seorang guru. Tetapi saya sendiri tidak pernah putus asa, sebab mengajar itu dalam darah saya. Memang saya suka, saya mempunyai impian, cita-cita, dan saya tahu saya akan menjadi seorang guru yang terbaik. Sebab itu saya teruskan jalan saya sendiri. Di mana ada kemahuan, di situ ada jalan. Jadi jalan saya lah, kerana saya ada kemahuan. So saya belajar pendidikan. Saya mengambil di university pendidikan sebagai fakulti saya, sebagai bidang yang saya amat suka, tetapi swasta lah. Dan lepas itu saya mengajar, dan sehingga hari ini tidak jemu-jemu mengajar. Dan saya
saya beranggapan, saya berpendapat saya seorang guru yang layak. Saya layak menjadi seorang guru dan saya adalah seorang guru yang sangat baik. Okey, dalam bidang saya. Jadi sebelum saya mendedahkan kamu semua ke how to pronounce or can you pronounce, saya akan beritahu kamu perkembangan terkini. Nombor 1, kamu semua tahu saya sedang menulis Dr. Lee's Method English Grammar Level 2, di mana saya menggunakan dua bahasa, bahasa Inggeris dan bahasa Melayu untuk membuat buku Level 2. Dan buku itu sudah siap. Saya sudah habis 40 bab, 40 lessons dan 40 chapters. Dan 40 bab ini sebenarnya ini memang rancangan saya 40 bab. Tetapi semasa saya sampai ke pengakhiran buku saya telah berfikir, bolehkah saya tambah 1 bab? Jadi menjadi 41 bab. Sebenarnya saya ada keinginan untuk tambah 1 bab. Tetapi selepas saya buat analisa, selepas saya mengkaji buku saya dan merujuk, saya akhirnya saya berasa level 2 tidak sesuai untuk bab yang ingin saya tambah. Sebab itu saya akan tambah bab itu dalam level 3. Level 3 baru sesuai. Level 2 masih tidak sesuai. Sebab itu level 2 ada 40 bab, 40 lessons. Semua dua bahasa, di bahagian nota dan bahagian penerangan. Memang soalan tidak boleh. Bagaimanalah kita menterjemah, sebab latihan yang kamu ingin membuat dan ingin memperbaiki diri adalah dari dalam bahasa Inggeris. So itu saya tidak dapat menterjemah. So buku sudah siap. Saya pun sudah mendapat kelulusan sebagai publisher. Buku ini sudah dapat publisher kelulusan menjadi publisher buku saya level 2. Dan designer sudah pun siap design buku saya. Jadi saya beritahu designer saya tidak mau tukar kulitnya sebab memang sama grammar. Ada 7 siri. Jadi saya beritahu dia tukar warna latar belakang. Sudah memadai, sudah cukup. Dan tukar ke 2 itu saja. Jadi satu koleksi, satu set. So dia pun sudah buat warnanya ungu, warna yang saya mau. Dan ini warna biru untuk tahap 1 level 1. Level 2 warnanya ungu, sangat cantik. Sangat cantik dan menenangkan hati. Buku pertama pun okey. Saya tengok biru, saya suka. Biru langit, biru laut, saya suka. Saya berasa sangat tenang. So yang ini semua, ya sekarang sudah bulan November. Kebetulan sekarang saat ini adalah November 12. Saat ini adalah Jumaat bulan November. Minggu depan saya akan edarkan, saya akan hantar WhatsApp kepada sesiapa yang pernah menghubungi saya tentang minatnya mempelajari, menyertai kursus online saya. Saya akan hantar WhatsApp kepada semua. Memang saya akan tulis di papan putih juga. Jadi kamu boleh tengok-tengoklah sama ada kursus yang saya akan kendalikan pada hujung bulan November ini sesuai atau tidak untuk kamu. Memang kamu sendiri boleh pilih apa yang kamu ingin belajar sebab setiap orang mempunyai keperluan yang berlainan. Jadi saya ada kelas individu, pasangan mungkin suami isteri, mungkin adik beradik, mungkin bapa dengan anak, mungkin rakan sekerja,
atau rakan sekelas, rakan sekolah, ataupun secara kumpulan. Kumpulan ada dua, satu kumpulan kecil, satu kumpulan besar. Okey, kumpulan besar saya kendalikan untuk kursus-kursus yang seperti struktur ayat, seperti pemahaman, grammar itu okey. Kumpulan besar itu tidak menjadi masalah. Tetapi kalau untuk speaking, saya mestikan saya akan bagi saya wajib untuk menyertai kumpulan kecil supaya saya dapat mendengar setiap orang bercakap dalam kelas. Dan saya boleh memantau perkembangan setiap orang sebab saya berharap selepas kursus saya boleh melihat perkembangan kamu, kemajuan kamu, dan lepas itu kamu boleh berdikari dan maju sendiri begitu. Okay? Tanpa panduan dan bimbingan daripada saya. Itu dia, ini semua. Jadi ada juga di sebelah sini tidak ada jadual, sebab saya tidak dapat menulis semua dan kemudian susah juga untuk saya mengurus. Jadi untuk ini semua, sekolah rendah, menengah, SPM, MUWET, IGCSE, O-Level, IELTS penterjemahan, maksudnya menerjemahkan sesuatu dari bahasa Melayu ke bahasa English, okay? Business English, everyday English, dan ini saya shortkan, public speaking saya shortkan. Ini membina keyakinan seseorang itu dapat menyampaikan, mempersembahkan apa idenya, ideologinya, pendapatnya, pandangannya sendiri. Okey, supaya pada lain hari bolehlah menyumbang semasa bermesyuarat, semasa kita mengadakan forum ataupun sendiri membuat persembahan di pentas, terutama siswaza-siswaza, kamu diperlukan. Ini dipanggil soft skills, the ability seperti saya berdiri di hadapan halayak ramai dan menyampaikan. Saya tidak peduli berapa orang sedang memerhatikan saya. Saya bukan setakat online, setakat virtual. Saya boleh juga. Saya tidak takut berapa orang duduk di hadapan saya. Saya akan terus berdiri di atas pentas dan saya akan menyampaikan apa yang saya ingin mau sampaikan. Dan dari ini atas keperluan kamu suka, kamu beritahu saya. Saya akan mengatur dengan kamu. Dan ini saja, okey. Jikalau kamu ingin mempunyai koleksi buku saya dari level 1 hingga level 7, 7 levels altogether, kamu boleh tempah, kamu boleh beli sekarang sebab masih ada stok level 1. Jadi kamu boleh ada satu koleksi level 1 sampai level 7. Okay, sebab level 2 will be coming up not long. Sebab sekarang saya masih menyediakan jawapan. Sudah sampai ke bab ke-11. So, selepas memuat naik video ini, saya akan tambah 2-3 bab begitu. So, 40 bab agak perlukan masa. Saya sekarang sedang menyediakan jawapan di belakang buku. Selepas itu, memohon untuk ISBN. Apabila diluluskan, hantar ke kilang pencetak buku untuk dicetak. Lepas itu mereka hantar ke sini dan saya akan mengumumkan buku sudah sampai, kamu perlukan berapa naskah, kamu boleh menempah, membeli. Okey, jadi jikalau kamu ingin membeli buku ini, sila WhatsApp kepada saya 011-7878-299. Dan jikalau kamu ada minat untuk menyertai kursus online saya, mana-mana saja atau keperluan sendiri, kamu juga sila WhatsApp kepada saya juga supaya kamu tidak tertinggal semasa saya menghantar WhatsApp kepada semua orang untuk maklumkan bahawa kursus sudah bermula. Okey, saya akan beri 7 hari 1 minggu untuk kamu membuat pendaftaran.
Jadi hari ini, can you pronounce or how to pronounce? So this word here, bagaimana kita menyebut? So perkataan ini origin berasal dari Perancis. So asalnya French. Dan maksudnya sisa-sisa. Sisa-sisa bukan makanan. Ini sisa-sisa seperti besi, kayu, sisa-sisa bangunan yang telah runtuh. That sisa-sisa. Oke, kadang-kadang kalau pokok-pokok yang telah tumbang, ranting-ranting, cabang-cabang pokok, akar-akar itu juga boleh dikumpulkan dalam sisa-sisa juga. Oke, so dari segi British English sebutan ada dua sebutan. Kita boleh sebut sebagai debris. Jadi kita tengok yang S ini kita tidak sebut. Kita tidak sebut S. Kita hanya cakap debris ataupun debris. Day, 1 day, 2 days, 3 days. Debris or debris. Dua-dua pun okey. Saya selalu sebut debris. Tapi kalau kamu tengok sebutan di internet, kamu boleh nampak ada dua. Satu itu debris, satu itu debris. So dua-dua pun boleh digunakan juga. Oke? Untuk American English, debris itu American English. Tetapi seperti saya sebut tadi, kita gunakan British English. Jadi debris ini, dan ini debris. Saya pernah dengar sebutan debris, tetapi salah semua. Oke, ingat debris ataupun debris. Kemudian American English, debris. So actually they are scattered pieces of rubbish. Okay, so kalau kita mau tahu artinya dalam bahasa Inggris, sisa-sisa dipanggil scattered. Artinya scattered pieces. Okay, scattered pieces of rubbish, or remains. So kadang-kadang sungai yang telah sungai yang penuh dengan sisa-sisa ini, debris, akan mengakibatkan banjir. So one sentence for you here, that river, sungai itu, is still itu masih clogged, tersumbat. Okay, still clogged. And then we can say with heavy debris. With heavy or heavy debris. Jadi ingat S ini tidak ada sebutan. Heavy debris daripada from the sebelum ini, previous, banjir, flood. So just a sentence to show you. Ini untuk waktu kita cakap sungai, sungai mengapa dapat banjir kilat atau flash floods. Why? Of course kita masih boleh gunakan satu ayat lagi, there are. There are maksudnya terdapat beberapa, a few, pekerja, workers, yang, who, sedang, are, clearing,
membersihkan. Okay, who are clearing, membersihkan jalan raya. Mungkin ada kemalangan berlaku, jadi ada sisa gelas, pecahan gelas. Saya pikir gunakan pecahan lebih baik, pecahan gelas ataupun kepingan-kepingan besi, semualah kita sisa-sisa. So clearing the road, jalan raya of the debris or debris. It's okay. Okay. Jadi saya harap kamu faham dan bertambah minat dalam bahasa Inggris dan telah tahu bagaimana menyebut perkataan ini. Ingat, S itu tidak ada. Kita tak boleh sebut S. Kita terus cakap debris ataupun debris. Saya selalu sebut debris. Okay, American English debris. Okay, so ingatlah, yang S itu tidak ada sebutan. Originnya French, Perancis, dan telah diresap dalam bahasa Inggris sebagai bahasa Inggris, dipinjam dan digunakan seperti bahasa Melayu, meminjam perkataan-perkataan Inggris dan digunakan sebagai bahasa Melayu. Begitulah. Oke, jadi saya harap kamu akan memberi saya like, share, dan subscribe, dan sehingga kita jumpa di video-video yang akan datang. Saya ingin ucapkan terima kasih kerana menonton video saya, sudi bersama saya, oke, dan menjadi subscriber saya. Oke, sekian, terima kasih dan selamat tinggal.